Tahun demi tahun, pengembaraan yang dilalui pasti meninggalkan memori yang cukup berarti. Alami kemasyhuran tamadun Islam, ikuti jejak langkah para nabi dan rasul yang menyimpan 1001 kisah bersejarah. Ramadan ini, Baraka membawakan Jejak Rasul, Jumaat hingga Ahad 6.30 petang, hanya di TV3. Berdasarkan kepada catatan Ptolemy, ilmuwan kurun kedua Masihi, Terengganu antara negeri tertua di semenanjung tanah Melayu, bahkan di Asia Tenggara. Sejarah turut merakamkan Terengganu antara negeri terawal yang menerima kemasukan Islam. Penyebaran Islam di Terengganu dipercayai berlaku melalui hubungan dagang. Aceh yang menerima Islam sejak abad ke-9 Masihi bangkit sebagai kuasa maritim yang baharu pertengahan kurun ke-13 melalui pelabuhan Samudra Pasai yang mengendalikan pedagang dari Arab, Parsi, India, China dan Alam Melayu. Hubungan dagang kerajaan itu dengan wilayah di pantai timur, khususnya Terengganu, menjemput kehadiran pedagang Islam ke Kuala Berang. Kajian turut mengaitkan penyebaran Islam lebih awal ke Terengganu melalui aktiviti perdagangan di Kuala Berang dengan kerajaan Champa. Kalau biasa kita baca pada kurun ke-11 macam itulah, ada hubungan, dah ada hubungan perdagangan antara Champa dengan Kuala Berang, dan dalam catatan Cina pun Kuala Berang ni dikenali sebagai pelabuhan follow-on kan, yang mana ada hubungan perdagangan dengan Cina. Jadi ada yang menyimpulkan bahawa Kuala Berang ini merupakan pelabuhan antarabangsa yang menjadi tumpuan para pedagang yang dari luar lah untuk berdagang di situ, termasuklah daripada Cina, daripada Champa ataupun Cambodia sekarang ni lah. Justru adalah tidak sukar menerima kenyataan bahawa Islam telah pun diperkenalkan di hulu Terengganu pada garis masa yang hampir sama, iaitu antara kurun ke-11 dan ke-13 Masihi. Di Champa katanya golongan Islam atau Islam dah sampai kurun ke-10. Jadi hubungan perdagangan tu berlaku lepas itulah. Sebab tu kemungkinan awalnya berlaku penyebaran Islam itu adalah, tapi kita tak jumpa sebarang bukti lain lah. Ini andaian bila ada hubungan perdagangan antara follow-on dengan pelabuhan-pelabuhan daripada luar. Tertubuhnya sebuah kerajaan Islam dibuktikan menerusi penemuan batu bersurat di Kampung Buloh, Kuala Berang, Hulu Terengganu. Batu bersurat bertarikh 702 Masihi bersamaan 1303 Masihi itu mencatatkan hukum hakam yang menggambarkan penduduknya sudah lama beriman. Justru, pengkaji sejarah bersetuju bahawa alim ulama Islam mungkin telah sampai ke Hulu Terengganu selewat-lewatnya 50 tahun lebih awal, iaitu sekitar pertengahan kurun ke-13. Selain nama Terengganu, nama Raja Mandalika terpahat pada permukaan hadapan batu bersurat. Mandalika ialah perkataan Sanskrit yang antara lain bermaksud penguasa wilayah. Ada andaian yang mengaitkan seorang alim ulama Arab yang berdakwah di Hulu Terengganu, iaitu Syarif Muhammad Al-Baghdadi, dengan batu bersurat ini. Beliau dikatakan ulama yang merakamkan undang-undang Islam pada batu bersurat ini. Bahkan ada yang mengandaikan Syarif Muhammad Al-Baghdadi itulah Raja Mandalika. Makam ulama itu terletak di Kampung Jenagor, Kuala Berang, Hulu Terengganu, 12 kilometer dari memorial batu bersurat Kampung Buloh. Terdapat perbezaan pendapat dalam menentukan tarikh kehadiran ulama itu di Hulu Terengganu. Inilah makam
Syarih Muhammad Al-Baghdadi. Terdapat kajian yang menyebut bahawa beliau tiba pada kurun ke-17. Pandangan yang lain memberikan tarikh kedatangan lebih awal, iaitu lahir pada pertengahan kurun ke-13 dan meninggal dunia pada tahun 1357. Beliau dikatakan ulama berketurunan Ahlul Bait yang lahir dan berdakwah di Hulu Terengganu. Daripada keturunannya lahir Tok Pulau Manis, ulama Terengganu yang sangat berpengaruh. Sejak lebih dua dekad lalu, sebuah pusat pemulihan diasaskan di kawasan ini dengan nama Madrasah Khairul Insan Jenagor. Ia adalah program perkampungan yang menerapkan kaedah pemulihan dan pencegahan dalam komuniti, diuruskan oleh Persatuan Insan Prihatin Terengganu Darun Iman. Bagi mencapai hasrat taubat dan inabah, setiap penghuninya dibimbing untuk mengenal Allah. Solat berjemaah, zikir dan bacaan Al-Quran serta tazkirah selain Qiyamul Lail antara rutin harian di sini. Pemantapan rohani secara berterusan di madrasah ini mencetus sinar hidayah di sebalik kegelapan yang pernah menyelubungi mereka. Madrasah Khairul Insan adalah satu pusat pemulihan dadah secara persendirian yang diusahakan oleh beberapa orang individu secara sukarela. Penerapan yang kita berikan di sini adalah bercorak kerohanian, iaitu jika sekiranya mereka ni tak pernah belajar solat, tak pernah solat, kita akan ajar dia bagaimana nak solat lima waktu. Dan begitu juga dengan amalan-amalan yang lain, supaya mereka dapat menerapkan diri sebagai satu insan yang prihatin. Di sini, rawatan sebenar adalah bimbingan dan amal ibadah sepanjang hayat. Mereka telah memainkan peranan tersendiri dalam penyebaran ilmu Islam, sama ada secara lisan maupun tulisan. Kampung Pulau Manis terletak di Mukim Serada, 21 km dari Kuala Terengganu. Ia amat sinonim dengan nama seorang ulama yang masyhur, iaitu Tok Pulau Manis. Di sinilah bersemadinya ulama yang menjadi guru, penasihat dan bapa bentua sultan. Beliau memainkan peranan penting semasa era Sultan Terengganu terawal, iaitu Sultan Zainal Abidin I. Pada tahun 1736 Masihi, dalam usia 86 tahun, Tok Pulau Manis, ulama yang mendapat pendidikan di Aceh dan Mekah, meninggal dunia. Beliau dianggap pelopor kepada sistem pengajian pondok di tanah Melayu. Tok Pulau Manis ialah gelaran kepada Syekh Abdul Malik bin Abdullah. Beliau dari keturunan Syarif Muhammad Al-Baghdadi. Syekh Abdul Malik lahir pada pertengahan abad ke-17, sekitar tahun 1650 Masihi. Tok Pulau Manis ialah tokoh agama ataupun ulama yang terkenal pada abad ke-18. Dia ialah penasihat kepada Sultan Terengganu yang pertama, iaitu Sultan Zainal Abidin I. Sekembali dari Mekah Al-Mukarramah, Tok Pulau Manis mengasaskan sistem pondok yang sama ataupun bermodelkan pada sistem yang terdapat di Masjidil Haram. Tok Pulau Manis mensyarahkan Kitab Hikam Melayu yang berkonsepkan dunia tasawuf untuk kefahaman rakyat pada masa itu. Beliau berguru di Jawa dan Aceh selama 10 tahun. Semasa di Aceh, gurunya ialah Syekh Abdul Rauf Al-Singkiri, mufti dan penasihat kepada Ratu Sufiatuddin yang memerintah Aceh selepas kemangkatan suaminya, Sultan Iskandar Sani. Tok Pulau Manis kemudiannya menyambung pengajian di Mekah Al-Mukarramah. Beliau dikatakan antara ulama Melayu terawal yang menuntut di sana. Sewaktu di Mekah Al-Mukarramah,
beliau menyusun kitab Hikam Melayu, kitab tasawuf berbahasa Melayu syarah terhadap Matan Hikam karangan Imam Tajuddin atau Ilah Al-Sakandari. Kitab itu telah tersebar luas di alam Melayu, malah ia ditekuni sebagai bahan pengajaran alim ulama Nusantara di Mekah. Beliau turut mengarang beberapa buah kitab dalam bidang fiqah dan tauhid sebagai rujukan para pelajar di pondoknya. Pengajian pondok yang diasaskan oleh Syekh Abdul Malik ini menggunakan model pengajian di Masjid Al-Haram yang berpusatkan masjid. Selepas Kesultanan Terengganu diasaskan pada tahun 1725, Sultan Zainal Abidin I telah memindahkan pusat pemerintahannya ke Pulau Manis. Ia merapatkan hubungan ulama dan umara yang menyaksikan Syekh Abdul Malik Tok Pulau Manis menjadi guru dan penasihat kepada Sultan. Songket Terengganu ialah pusaka kesenian silam yang diwarisi generasi demi generasi sejak 6 kurun yang lalu. Tidak seperti kependayaan warisan yang lain, ilmu menenun songket tradisinya diturunkan daripada ibu kepada anak perempuan. Gong Tok Nasek terletak di pinggir bandar Kuala Terengganu. Norizai Ismail berusia 53 tahun. Beliau mula menenun songket sejak berusia 9 tahun lagi. Kemahiran menenun songket dipelajari dari ibunya, Mek binti Abdullah. Menyungkit ialah menghasilkan ragam hias pada selai kain dengan melalukan benang losing yang telah diikat di celah-celah lidi dan kemudiannya mengeluarkan semula lidi-lidi itu daripada benang tersebut. Mesin menenun dari kayu cengal ini dipanggil K. Norizai ialah generasi yang keempat tenun dalam keluarganya. Beliau mewarisi K yang sama digunakan oleh ibu dan neneknya. Okey tu masa awak tu ada lagi ya. Okey tu. Buat tak okey lah tukar buatnya. Buat tu pakai pahak aje, pakai lubang-lubang. Tak pakai baku, pakai masuk gitu lah. Sekalipun songket sinonim dengan Terengganu, asal-usul kesenian menenun itu dikongsi bersama Nusantara, sama ada Palembang, Minangkabau, Makassar atau Riau. Kain songket terhasil setelah melalui 8 proses tenunan. Tidak semua penenun mampu untuk menguasai ke-8 proses itu. Kemahiran dan kreativiti tukang tenun terserlah melalui kehalusan tenunannya yang membentuk corak atau motif yang menarik. Penghijrahan alim ulama berketurunan Ahlul Bait dan juga petani menyemarakkan lagi kegemilangan Islam di Terengganu, khususnya sepanjang kurun ke-19. Alim ulama dari keturunan Said Al-Idrus telah menyumbang baik dalam aspek keagamaan maupun dalam pentadbiran pemerintahan. Jadi keluarga ini yang berpusat ataupun yang berkembang dari Hadramaut, keluarga Al-Idrus berasal daripada atau memoyang kepada semua keluarga Al-Idrus ini adalah daripada seorang yang bernama Abdullah. Abdullah Al-Idrus bin Abu Bakar As-Sakram bin Abdul Rahman As-Saggaf. Dan Abdullah Al-Idrus ini adalah generasi yang ke-24 daripada Rasulullah dan Tok Kupalo sendiri merupakan generasi yang ke-36 dari Rasulullah. Menara yang unik menghiasi masjid bersejarah yang pernah menjadi pusat pengajian Islam yang penting pada kurun ke-19 yang lalu. Said Muhammad bin Zainal Abidin Al-Idrus bergelar Tok Kutuan Besar dilahirkan pada tahun 1795. Beliau mendapat pendidikan awal daripada ibu dan bapa-bapa saudara di sebelah ibunya. Beliau juga berguru dengan ulama besar petani
Syekh Abdul Qadir Bukit Bayas di Kuala Terengganu. Usai pengajian di Mekah, beliau kembali ke kampung halamannya mengajar di Surau Cabang 3 yang kemudiannya dibesarkan menjadi masjid. Tokku Tuan Besar banyak menulis kitab. Daripada 11 karya ilmiah yang dihasilkan, 4 buah kitab ialah dalam bidang akidah. Selebihnya ialah dalam bidang fiqah, sirah dan tasawuf. Inilah makam Tokku Tuan Besar. Bersebelahan makam Tokku Tuan Besar bersemadi isteri pertamanya, Hajah Aminah, serta anak sulungnya, Said Zainal Abidin yang menjadi menteri besar semasa Kesultanan Baginda Umar. Tokku Tuan Besar ini juga seorang ulama yang hebat, di mana beliau merupakan pentadbir, ahli politik juga, dan beliau seorang pendakwah yang hebat dan mampu untuk menarik atau memikat penduduk Terengganu ini dengan cara mengajarnya yang sangat unik. Beliau sentiasa dirujuk semasa Kesultanan Baginda Umar hingga dilantik sebagai ketua Dewan Ulama pertama dengan gelaran Sheikhul Ulama. Dari titis keturunan Tokku Tuan Besar, lahirlah Said Abdul Rahman Muhammad Al-Idrus atau Tokku Paloh pada tahun 1817. Tokku Paloh meninggal dunia pada tahun 1917 dan disemadikan tidak jauh dari masjid yang diasaskannya. Menamatkan pengajian di Mekah, beliau pulang ke Cabang 3 dan meneruskan legasi keilmuan yang dirintis oleh ayahnya, Tokku Tuan Besar. Masjid ini diasaskan oleh Tokku Paloh di Kampung Paloh, 4 kilometer dari Cabang 3. Tokku Paloh bertuah kerana mendapat bimbingan daripada ayahnya sendiri yang juga seorang ulama yang bersahabat baik dengan Tok Syekh Duyung. Sekembali dari Mekah Al-Mukarramah, dia menjadikan kampung ini sebagai pusat pengajian Islam dan penyebaran dakwah yang terkenal di Pantai Timur. Ramai anak murid yang dibimbingnya, termasuklah Sultan Zainal Abidin III, Haji Abdul Rahman Limbong, Datuk Bahaman dan Mak Kilau, semuanya berjuang untuk Islam tercinta. Kepribadian Tokku Paloh ini, dia adalah seorang yang begitu alim dalam ilmu sufi lah, ilmu tasawuf, dan dia seorang lemah lembut. Jadi kalau dia bercakap dengan orang tu, dia menggunakan perkataan kami. Dia selalu begitu. Sekurun berlalu, masjid ini telah mengalami banyak perubahan, namun mimbar lama ini masih dikekalkan. Berbeza dengan alim ulama dan sultan sebelumnya, menjelang kurun ke-20, Tokku Paloh bersama dengan Sultan Zainal Abidin III berhadapan cabaran penjajahan Inggeris dan Siam. Sejak diasaskan lebih 2 kurun lalu, Masjid Zainal Abidin Kuala Terengganu berterusan menjadi pusat pengajian Islam sehingga kini. Tokku Paloh, anak kepada Tokku Tuan Besar, juga menjadi dilantik sebagai penasihat agama kepada Sultan Zainal Abidin yang ketiga. Maka tentu sekali, bila mana Sultan Zainal Abidin ketiga ada aktiviti di masjid ataupun solat di masjid, ada kemungkinan Tokku Paloh juga bersama-sama berada di masjid ini. Beliau juga salah seorang yang terlibat dalam penggubalan Undang-Undang Tubuh Negeri 1911, iaitu Itqanul Muluk bi Ta'dilis Suluk, bagi memintas campur tangan British di negeri ini. Kegemilangan Islam pada kurun ke-19 di Terengganu bagaikan tiba di penghujungnya. Menjelang kurun ke-20, selepas perjanjian Inggeris Siam 1909, negeri ini diambang penjajahan. Ulama dan umaraknya bergandingan dalam mempertahankan kemerdekaan dan kedaulatan Islam. Terengganu ini tidak akan wujud kalau sekiranya tidak dipakai undang-undang tersebut. Maksudnya terlalu rapat antara perlembagaan Terengganu dengan pentadbiran negeri. Dan kita tengok tu yang pertama tadi saya sebutkan, sebabnya ialah kerana untuk mempertahankan Terengganu daripada campur tangan Inggeris itu sendiri. Ulama dan umara, mereka seliang bagai tebu, serumpun bagai serai, umpama dakwat dan kertas. Muafakatnya menyatukan
ummah. Sultan Zainal Abidin III dikenali sebagai seorang sultan yang sangat wara, alim dan bijaksana, terutama dalam jaga kebajikan rakyat jelata. Skrip ready. Terima kasih. Sama. Kembara Jejak Rasul menuntut saya dan kru untuk sentiasa sihat sepanjang masa. Jadual pengembaraan yang padat memerlukan saya untuk mengekalkan kesihatan tidak kira di mana saya berada. Kapsul soft gelnya mudah untuk ditelan, mudah dibawa dan saya juga tidak perlu risau tumpah atau terkena pakaian. Diproses menggunakan teknologi cold press oleh kilang bertaraf pharmaceutical dari Mesir, kapsul ini mengekalkan nutrisi seperti habatus sauda. Baraka, ekstra habatus sauda bermutu tinggi. And cut! Terima kasih semua.